KPM. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera, what's up everybody Anda sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri Apa khabar semua? Sehat? Alhamdulillah Ingat kita belum menang lagi Jadi sila patuhi segala SOP Sentiasa cuci tangan dengan kerap, sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak satu meter. Baik, berita gembira untuk calon-calon SPM 2021 yang mengambil mata pelajaran fizik. Ha, kerana apa? Anda cukup bertuah. Kerana kita ada seorang guru yang cukup hebat datang daripada Tapah Perak. Ha, nak tahu siapakah guru ini? Jom kita tengok profil guru hari ini. has to start somewhere. From where? From this teacher, Cikgu Dizul. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, meriahnya hari ini. Hari ini kita belajar bahasa Inggeris, bukan? Campur-campur. Uh, Campur-campur. Campur-campur saja. Lah. Okey, baik. Tadi saya ada uh, cakap kepada pelajar-pelajar di luar sana, Cikgu. Murid-murid kita yang mana anda cukup beruntung kerana Cikgu Dizul ini mempunyai pengalaman yang cukup lama untuk mengajar dalam mata pelajaran fizik. Cikgu, yeah. saya pasti hari ini kita nak tahu apa objektif pembelajarannya katanya kita nak belajar tekanan. Iya, yeah, <laughs> jangan stres jangan stres. Memang yeah, tekanan tapi uh -huh. jangan stres. Okey, okay. <laughs> hari ni hari ni okey kita nak tengok balik kita nak recap balik tajuk tekanan. Okay. Bab kedua tingkatan lima. Ah, apa-apa pun sebelum kita nak memberikan tekanan, <laughs> ah, ingat kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu cikgu, kita lakukan dulu sanitasi dengan gel pembasmi kuman. Boleh cikgu? Hmm. Terbaik. Boleh. Jom kita ke sini cikgu. Okey, sila gunakan okay. terlebih dahulu cikgu. Okey. Okay. dan diikuti dengan saya insya-Allah kita doakan supaya Malaysia akan bebas daripada wabak COVID-19 cikgu eh. Insya-Allah. Okey, cikgu kita dah tahu dan juga kita tahu mata pelajaran kita nak belajar apa. Betul. Ini dia pelajar-pelajar yang siapa kita akan bersama. Ini dia. Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat sejahtera. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, hebat hebat pelajar-pelajar kita ni. Okey, mereka ini semua daripada datang Sekolah Menengah Sains Tapah Perak. Betul cikgu? Betul semua. Okey, ya. jadi tanpa membuang masa ayo kita nak perkenalkan daripada Danish Ikram. Sila perkenalkan nama anda dan juga cita-cita anda. Silakan. Okey, baiklah. Assalamualaikum dan salam sejahtera cikgu dan juga uh, yang lain. Okay, nama saya Muhammad Danish Ikram bin Abdul Aziz uh -huh. daripada Sekolah Menengah Sains Tapah, SST. Okay. Dan cita-cita saya ialah untuk menjadi seorang jurutera elektrik insya-Allah. Amin, insya-Allah. Okey, seterusnya, yang memakai cermin mata tu. Oh, ada dua orang memakai cermin mata. <laughs> yang berlatar belakang kan warna biru tu. Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurul Aini mm -hmm. dari Sekolah Menengah Sains Tapah, saya staf. Mimpi cita saya untuk menjadi seorang doktor. Amin, insya-Allah. Okey, seterusnya yang pakai cermin mata juga. <laughs> ah, siapa nama dia tu? Hai, salam sejahtera. Nama saya Nurdina Syazwani binti Syaiful Hisham mm -hmm. dari Sekolah Menengah Sains Tapah. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang pensyarah. Amin, insyaAllah. Okey, pelajar seterusnya yang tidak memakai cermin mata. Ada tiga bukan? Ah, Yang perempuan itu, siapa nama dia? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, nama saya Nur Fatin Humaira binti Azli. Uh -huh. Ah, daripada sekolah menengah saya Tapah. Uh -huh. Dan saya bercita-cita ingin menjadi seorang doktor pakar. Amin, Amin. insyaAllah. Okey, seterusnya. Asma'an, betul ke saya sebut? Betul. Okey. Ya? Okay, okay uh... Assalamualaikum dan salam, salam sejahtera. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Asma'an bin Muhammad Abdul Aziz dari Sekolah Menengah Sains Tapah ataupun lebih dikenali sebagai SESTA. Uh -huh. Saya -hmm. cita untuk menjadi jurutera Biontech. Terbaiklah Asmaan. Okey, terakhir sekali. Siapa nama dia tu? Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. nama saya Muhammad Adam Naim Berizlan daripada Sekolah Menengah Sains Tapah. Uh, cita-cita saya dalam untuk menjadi seorang jurutera dekat pelantar minyak. Oh, terbaik cikgu. Okey. Saya nak tanya kepada Denis Shikram ni. Denis, siapa pandang awak tentang subjek fizik ni? Adakah ianya mudah ataupun sukar bagi awak? Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Okey, pada pendapat saya fizik ni uh, dia berada di paras setengah tengah lah. Tak Susah okay. sangat tak tak senang sangat. Hmm, itu dia. Dia di tengah-tengah, cikgu. InsyaAllah kalau kita sering melakukan ulang kaji, semuanya akan menjadi mudah. Okey, seterusnya ada seorang pelajar perempuan yang ingin memberikan pendapat beliau mengenai subjek itu. Siapa namanya tadi? Nurul Aini. Ha, Nurul Aini. Okey, bagi saya fizik ini, mm -hmm. dia amatlah menarik sebab Uh, kita belajar tentang sebab berlakunya sesuatu kejadian dekat okay. alam ni. Betul. Uh. Itu saja? <laughs> <Yeah>. <laughs> Short and sweet ya. Yeah? Okey, terima kasih. Macam Adam Naim pula, apa pandangan awak mengenai subjek fizik ini? Okey, pada pandangan saya fizik ni umpama magik. Sebab apa? Sebab magik tu kita nak rongkai, mm -hmm. ini sebalik mata. Oh. So fizik oh. ni dia menerangkan apa yang jadi dekat sesuatu perkara. Bestัว. Wah, wow, itu dia merungkai segala magic yang ada di dunia ini. Misteri, misteri. Misteri, misteri. awak ni. <laughs> Okey, terima kasih. Jadi, uh, Cikgu Dizul, ya, uh, ya. mungkin sekali lagi Cikgu boleh uh, menerangkan kepada kami semua yang mengambil uh, mata pelajaran fizik ini, objektif pembelajaran kita hari ini, Cikgu. Okey, baik. Uh, dalam tajuk kedua, Fizik hmm. sekatan Lima ini, bab tekanan, kita ada enam subtopik. Okey. Okey, jadi kita pecahkan siri 1 dan uh -huh. siri 2. Baik. Siri 1 ini kita nak fokus tiga yang pertama. Mhm. Uh -huh. iaitu tekanan cecair dan kedua dan yang ketiga. Uh -huh. Nanti kita akan tunjukkan slide-slide uh, dan kita nak fokus recap sikit je sebenarnya. Uh -huh. Sebab kita nak fokus kepada banyak latihan, soalan-soalan contoh. Baik. Ah, ha. ha. itu dia semuanya sekejap lagi lah cikgu. Yes, sebentar saja lagi. Okey, jadi kepada calon-calon SPM 2021 yang mengambil subjek fizik ini kita nak berhenti rehat dulu selepas ini kita akan mulakan pembelajaran kita dalam sukses SPM 2021 Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri bagi mata pelajaran fizik bersama juga dengan cikgu Dizul kita yang cukup hebat dan sudah bersedia nampaknya di sana. Jadi cikgu dah bersedia? Insya-Allah kita bersedia. Baik dan saya pasti murid-murid dan juga pelajar-pelajar di rumah pun dah bersedia. Jadi tunggu apa lagi? Kita mulakan subjek fizik kita dengan subtopiknya tekanan cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu Dizul. Terima kasih kepada pengerusi kita wow. hari ini. Wow. Ah, pengerusi <laughs> majlis kita hari ini. Wow. Okey, so hari ini tajuk kita adalah tekanan siri satu. Tekanan siri satu. Dalam tajuk ni, dalam tajuk tekanan ni, mm -hmm. kita ada enam. Tekanan cecair, tekanan atmosfera, tekanan gas sampailah prinsip Bernoulli. Okay. Tetapi for today we are going to focus ini je. Mm -hmm. Ah, tekanan cecair, tekanan atmosfera, tekanan gas. Okey. Permainan dia mudah. Kita akan recap tiga subtopik ni, kemudian kita buat soalan-soalan. Kita lihat adakah kita dapat memahami lagi tajuk-tajuk ini. -tajuk okey. Okay. So, uh, kita pergi yang pertama, tekanan di dalam cecair. Baik. Ah, uh, instead of saya yang ceritakan benda ni, okay. why not kita bagi peluang dekat murid-murid? Boleh? Uh, okay. Ah, uh, okey. Any volunteer? Siapa uh, tu? Saya cikgu. Ah, uh, okey, Asmaan, silakan Asmaan. Dalam kita tekanan cari ni paling penting kita kena tahu formula sebab formula ni kita digunakan untuk cari tekanan cecair iaitu h r g dan uh, formula ni dipengaruhi oleh faktor iaitu dua faktor utama iaitu kedalaman cecair dan ketupatan cecair contohnya bila kedalaman cecair itu meningkat tekanan cecair itu juga meningkat pada semasa yang sama kalau ketupatan cecair itu meningkat tekanan cecair itu juga meningkat Okey, so asmaan bagi tahu tadi, kita ada formula. Formula ni penting, kita akan guna banyak kali. Mm -hmm. Ya, dan dalam formula ni kita ada dua faktor yang menentukan tekanan di dalam cecair tersebut. Baik. Ah, ha, iaitu kedalaman cecair iaitu h, mm -hmm. okey, dan juga ketumpatan cecair ataupun kita sebut rho. Ah, ha, okey. Ada lagi tak tak tambah? Saya cikgu nak tambah. Siapa tu? Ah okey, silakan. Okey, uh, selain daripada kita kena faham pasal dia punya formula, kita pun kena tahu juga uh, apa aplikasi yang selalu ada kaitan dengan tekanan ni. So di sini saya akan terangkan empat. Yang pertama yang kita boleh tahu ialah kedudukan uh, tangki air. Jadi kebiasaannya tangki air ini akan diletakkan di paras yang tinggi supaya air dapat turun dengan tekanan yang kuat. Itu yang pertama. Yang kedua, ialah cecair intravena yang selalu kita nampak di kawasan hospital selalunya lah Ia pun akan letakkan di kawasan yang tinggi supaya tekanan air itu dapat turun dengan cepat yang ketiga ialah empangan dan akhir sekali ialah penggunaan sifon yang selalu kita guna untuk kita basuh akuarium ah terima kasih okey terima kasih kepada murid-murid yang secara cepatnya dah recap tajuk 2 point tumpuan tekanan dalam cecair. Okey, sekarang kita tengok tekanan yang kedua. Ha, banyak tekanan hari ini. Tekanan yang kedua kita ada tekanan atmosfera. Okey, sama macam 2.1 tadi. Ada tak student yang volunteer nak recap tajuk ni? Uh, saya ikut. Okey, try, try, try. Okey, tekanan atmosfera ni ialah tekanan yang disebabkan oleh berat lapisan udara yang bertindak ke atas permukaan bumi. Maksudnya kat sini, dekat sekitar kita ni akan ada molekul udara, right? So molekul udara tu akan mempunyai jisim. So disebabkan jisim molekul tu dia akan menyebabkan tekanan atmosfera. Okey. Uh, mhm. Mm berat okay. udara tadi eh. Ah udara. Okey. Okey, kemudian kita ada tiga jenis alat untuk kira tekanan atmosfera. Yang pertama, barometer mercury, barometer aneroid dan barometer fortin. Okay. Ketiga-tiga alat ni dia ada function dan kelebihan dan kekurangan masing-masing. Ah, okey. So kita ah. ada tiga alat lah untuk mengukur tekanan atmosfera eh. ah. ah okey, bagus bagus. Ah, ada lagi nak tambah? Siapa-siapa? Ah. Saya cikgu. Okey, cuba cuba. Ya, saya nak sentuh sedikit berkenaan dengan kesan pada bagi tekanan atmosfera pada dua situasi yang berbeza. Di situasi yang pertama pada altitude yang tinggi, Ataupun kita boleh kata altitude itu sebagai ketinggian. So sebagai contoh, kalau kita mendaki gunung dan pada satu tahap kita akan sampai uh, pada puncak gunung. So uh -huh. itu bermaksud uh, altitude ataupun uh, ketinggian adalah semakin bertambah. So apakah yang akan berlaku kepada tekanan atmosfera pada uh, puncak yang tinggi? Bila mana altitude itu tinggi, tekanan atmosfera akan uh, berkurang tekanan atmosfera akan berkurang dan uh, pada masa yang sama peratus uh, oksigen dalam udara juga berkurang menyebabkan uh, kebiasaannya kalau pendaki gunung ni sampai uh, di bahagian atas puncak gunung dia akan memerlukan uh, kadar pernafasan dia akan menjadi semakin tinggi disebabkan oksigen yang berkurang jadi dia perlu uh, tarik nafas bernafas dengan lebih banyak supaya mendapat oksigen yang mencukupi hmm. okay, Untuk... Uh, Ya okay, untuk situasi yang kedua bila mana pada aras kedalaman laut uh, yang semakin uh, bertambah ataupun kita mudah fahamnya dah semakin dalam lah bila kita masuk laut itu semakin dalam uh -huh. dia punya uh, tekanan atmosfera pada uh, tekanan atmosfera akan menjadi uh, semakin tinggi apabila kedalaman bertambah. So, sebagai contoh kalau sebelumnya uh, konsep yang kita boleh kaitkan adalah kapal selam. Kapal selam ni dia aa, direka aa, dengan ciri-ciri yang tertentu dengan mengambil kira faktor-faktor tekanan tadi yang bila mana aa, kedalaman bila dia menyelam makin dalam semakin bertambah tekanan yang terasa hadapi tinggi jadi ada satu ciri-ciri khas yang direka pada aa, kapal selam iaitu badan dia sendiri dia perbuat daripada keluli ataupun titanium. Uh, yang dapat uh, mengelakkan uh, daripada tekanan yang tinggi tadi bila kapal selam tu dia menyelam ke dalam uh, laut, okay, hmm. itu saja. Okey, okey. Terima kasih uh, Adam dan juga uh, Dina. Dina. Eh. Dina okey. Uh, satu lagi, kalau kita perasan dalam tekanan atmosfera ni, kita ada pelbagai unit okay. untuk mengukur tekanan. Ada yang Pascal, okay. Ada juga yang uh, kita sebut milimeter mercury, millimeter mercury. Okay dan juga meter air dan satu lagi milibar. Untuk a uh, perkataan lima ni kita akan fokus banyak kepada tiga inilah. Ah ha, tiga ini. Tiga ini. Milibar ni ada juga tapi kebanyakan soalan akan menggunakan tiga unit ini. Okey. Ah. Mm -hmm. uh, alright. Untuk 2.3 kita teruskan kepada 2.3 tekanan gas. Okey. Dalam tekanan gas ni, dalam tajuk 2.3 ini, kita akan ada alat-alat yang boleh kita kira tekanan gas itu sendiri. Ah, ha, contoh kat sini kita ada manometer, manometer air bila kita guna air dan mm -hmm. juga manometer mercury bila mana kita masukkan mercury. Ah, ha, perbezaan ketinggian ini kita boleh gunakan untuk mengira ke tekanan yang wujud di dalam ni. Contoh kat sini ada gas. Okay. Dalam bekas ni ada gas. Gas ni mempunyai tekanan dia sendiri. Mm -hmm. Gas ini dah gas termampat. Bila kita sambung kepada manometer ini, gas tu akan menolak air ni ataupun menolak Merkuri ini dan juga menolak gas. Kalau perasan kat sini permukaan dia terbuka. Dia menggunakan, dia bukan menggunakan, dia dia ada tekanan atmosfera yang, yang menekan kat situ. So, oh. kita boleh kira dengan mengira ketinggian turus mm -hmm. Ah, Okey, itu dalam tekanan gas kita dah recap. Kemudian uh, untuk yang soalan yang pertama, kita terus ke soalan. Okey, kita dah habis dah 2.1, 2.2, 2.3. Mm -hmm. Sekarang kita nak tengok soalan. Okey, ini soalan simple je. Soalan objektif je. Okey. Kenyataan yang manakah benar mengenai tekanan yang dikenakan oleh gas karbon dioksida? Mm -hmm. Kita tengok gambar rajah ni. Kita ada gas karbon dioksida. Tadi kita tengok gambar manometer kan? Okey, gambar manometer. Mm -hmm. Okey, dan kita ada mercury dalam ni. Okey. Soalan dia dia tanya yang manakah benar? Agak-agak kan? Uh, yang mana jawapan dia? Ada tak volunteer kat sini? Hmm. Cikgu nak jawab. Okey cuba. cuba. Siapa tu? Beliau angkat tangan. Uh, Fatin. Ah Fatin. Silakan Fatin. Okey. Uh, macam yang cikgu terangkan tadi. Uh, dekat gambar rajah soalan tu dia bagi tahu dah. Uh, yang ada satu kotak tu dia ada karbon dioksida. Okay. Jadi uh, karbon dioksida tu dah dimampatkan. Jadi di situ akan ada tekanan. Uh -huh. Jadi tekanan tu dia akan menolak merkuri tu. Lepas tu kalau perhatikan dekat dekat gambar rajang ke atas tu dia punya turus tu tak tertutup so dia ada tekanan atmosfera juga. Uh -huh. Disebabkan tu uh, saya rasa jawapan dia ialah C. Ya oh. betul. Betul cikgu ya. Eh? Ya betul. Wah. Dia kita... rasa pun betul tau cikgu. <laughs> dia rasa ya. Okey. <laughs> okay. Kalau kita lihat kat sini dia menolak dan naik ke atas sebelah Aha. sini. So memang jawapan dia melebihi 5 cm sebab ketinggian dia 5 cm. Betul. Tambah dengan tekanan atmosfera. atmosfera. Ha, Okey. So kita tengok soalan yang kedua. Okey. Okey. Mari. So dalam soalan yang kedua ni kita ada buih yang sedang naik ke atas. Okey. Uh -huh daripada permukaan daripada lantai lah lantai okay, naik ke atas permukaan dan saiz dia semakin bertambah. So, soalan dia tanya kenapa saiz buih bertambah apabila mendekati permukaan air? Ah, ah so volunteer please. Saya cikgu. Siapa tu? Oh, Dina. Siapa? Dina. Okey, okay, Dina silakan. Ya. Okey, uh, kalau uh, soalan tanya Mengapakah uh, saiz buih bertambah apabila mendekati permukaan air? Uh -huh. So pada uh, bahagian uh, dasar tu tekanan dia adalah tinggi. Uh -huh. So bila semakin saiz uh, buih tu dia semakin mendekati permukaan air, tekanan uh -huh. uh, air pada buih itu berkurang. So jawapan dia adalah C, tekanan air pada buih berkurangan. Hmm. Okey, okay. pilihan dina adalah C. Dan jawapan itu sebenarnya betul lah. Uh -huh. Sebab apa? Bila dia semakin naik ke atas, berat air yang menekan menekan uh, buih ini semakin berkurang. Betul. Okey. terima kasih Dina. Okey, kita teruskan ke soalan yang seterusnya. Uh, Gambar aquarium so ada rajah tiga ni menunjukkan seekor ikan berada pada kedalaman 1.5 meter. So tips dia bila kita jumpa soalan, uh -huh. dapat saja info kita highlightkan atau bulatkan atau keluarkan. Ha, ah, okay. Dari, di dalam sebuah aquarium. Uh -huh. Ketumpatan air aquarium. So, dia beri juga ketumpatan dekat sini. Dan tekanan atmosfera ialah 100 kilo pascal. So, dia ada dua, tiga information dia bagi kat situ. Uh -huh. Dan juga dia kata pecutan graviti. Ini general knowledge. Okay. Semua student patut tahulah 9.81 meter per saat per saat adalah pecutan graviti. Soalan dia, berapakah tekanan yang dialami oleh ikan disebabkan oleh air? Air sahaja ya, okay. di sekelilingnya. Okey, soalan kedua dia kata, hitungkan tekanan sebenar. Ini sebenar pula, tadi dah tekanan tapi tak sebenar lagi. <laughs> Okey, so yang yang kedua dia nak tekanan yang sebenar. Okay. So saya nak cari siapa volunteer untuk soalan tiga. Ada tak? Saya ke? Okey, Asma'an. Okey, try Asma'an. Okey, uh, daripada kita baca dari soalan tadi, daripada atas sampai bawah, kita dah keluarkan maklumat kedalaman 1.5 meter, uh, ketupatan air ialah 1.50 kilo ni dan uh, tekanan atmosfera ialah 100 kelepaskan. Jadi uh, soalan A eh, dia tanya berapakah tekanan yang dialami oleh ikan itu disebabkan oleh air di sekelilingnya. Mm -hmm. Jadi kita dah bulatkan air. Maksudnya air ni ialah cecair. So kita dah recap tadi tekanan cecair kita akan menggunakan formula h rho G Tekanan okay, air h ro g. H -G. Okay. So h kita dapat ialah 1.5. Okay. Uh, h 1.5. G9.81. Okey, 9.81. Dan, dan ketupatan juga ketupatan I ialah 1050. 1050. So, jadi kita just plug in information jat... tadi dalam formula lah kan? Kalkulator. Mm hmm. Uh, dalam okay. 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 Next, kita tekan calculator. Kita dapat berapa sepatutnya? Kita akan dapat 1,500... Uh, 1,000... 1,000... 1,000 tepat? Uh, sorry, 5...

kilopascal. Hmm. Ah, ha, tu cara mudah. Okey, sebelum kita break, kita ada satu lagi soalan last. Okey, tekanan sebenar. Tekanan sebenar ni, tadi tekanan biasa kan. Tekanan Baik. sebenar ni kita kena tambah sebab dekat atas ni ada apa? Udara. Ha, ada udara dan juga bila ada udara kita ada tekanan atmosfera. Okey. Okay. Tekanan atmosfera diberikan tadi berapa? Untuk soalan B. 100 kilo pascal. So jadi uh -huh. kita just ambil saja tekanan sebenar sama dengan tekanan dalam air tambah tekanan atmosferal. Uh -huh. So kita ambil 15.45 sebab kilo pascal. Ini pun kilo pascal dah mudah kerja kita tambah 100. So kita akan dapat 115. 115 bukan 151 ya. 115.45 kilo Pascal. Pas ah, ah settle so kita tengok soalan yang keempat okey tengok dulu tapi kita akan jawab selepas ini oh dia ha -ha. ke mana cikgu sebenarnya ha -ha. ni <laughs> okey dalam soalan ni kita ada manometer juga Aha. ada air dekat sini dan sebelah satu lagi kita ada minyak zaitun dan okay. panjang dia berbeza ha dan kita nak kira ketumpatan minyak zaitun ni Ha berapa Tampu. tu? Ah okey. Ah uh, okey oh, bagi <laughs> oksimeter aja kau. Okey. Oh baik. Jadi budi-budi uh, kita nak pentil dulu. Selepas ini kita akan ni carikan hitungkan ketumpatan minyak zaitun itu tak tahu berapa. Kita pentil dulu selepas ini nak sukses SPM 20 21 tu. Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 tadi. Sebelum kita berhenti rehat, cikgu ada bertanyakan kepada murid-murid semua. Berapakah ketumpatan minyak Zaitun itu? Cikgu Dizul, yeah. saya kira-kira cikgu kan pakai formula yang cikgu bagi. Saya tak jumpa cikgu jawapan dia. <laughs> saya rasa mungkin ada salah perkiraan di situ cikgu. Okey, jom. Mungkin cikgu boleh tunjukkan kepada kami macam mana jalan kira dia. Okey, jom. Kita kita study balik soalan ni dia Baik. kata raja empat menunjukkan sebatan tip U diisi dengan air dan zaitun so ha. ada dua substan kat sini kemudian dikata ketumpatan air ialah seribu okay. menggunakan information yang ada kita diminta untuk hitungkan ketumpatan minyak zaitun Baik. so saya ingin menjemput volunteer ada mm -hmm. tak sini volunteer Uh, izinkan saya cik. Ya, yeah, Daniel. Yeah. Silakan Danish Ikram. Eh uh, Daniel Danish. Okey baiklah untuk soalan yang keempat ini kita tahu ada dua cecair yang berbeza iaitu air dan juga minyak zaitun. Okey. Jadi uh, saya akan buat sari status di bawah paras air dan berentasi kedua-dua belah kiri dan kanan. Mm -hmm. Okey. Dan saya tandakan titik di dua-dua belah kiri dan juga kanan. Okey, kedua-dua belah ni dia akan mempunyai tekanan yang sama. Okey dan kita boleh labelkan bagi air ialah A okay, dan bagi minyak zaitun ialah B. Uh -huh. Okey. Kesimpulan di kat sini tekanan bagi air dekat titik tu dan tekanan bagi minyak zaitun dekat titik B pula adalah sama. Jadi kita boleh assume uh, PA pressure di A bersama dengan pressure di B. Mhm. Uh -huh. Okey, okay, so okay, PA sama tak... dengan PB eh? Yes. Okey. Okey, seterusnya kita tahu formula tekanan ialah H rho G. Okey, jadi H A rho A G, okey, uh -huh. bersamaan dengan H B rho G A eh, rho B, sorry, uh -huh. dan jarakkan dengan G. Okey. Okey, seterusnya kita tahu uh, nilai G bagi uh, kedua-dua belah adalah sama sebab kedua-duanya ialah kejutan graviti. Jadi, so kita boleh potonglah Okey, lepas tu kita just plug in je information yang dibagi di dalam soalan. Okey, bagi ketinggian air tadi ialah 15 cm. Okey, 15 okay. cm. Okey. Didarabkan dengan 1000 iaitu ketupatan air. Okey. Okey, bersamaan dengan ketinggian minyak zaitun pula berapa? 16.5 cm. 16.5 cm. Yep. Mm -hmm. Dan ketupatan minyak zaitun telah kita nak cari Robi. Okey. Jadi Seterusnya kita gunakan basic algebra kita Kita pindahkan So kita akan dapat 15,000 bahagi Bahagikan 16. dengan 16.5 So mi Jadi, density minyak zaitun kita? Uh -huh. 909.1 kg meter kuasa negatif 3 909? 909.1 909 Point okay. Density, unit Kilog dia? Unit. Kilogram, meter. Oke. Okay. Unit okay. tu penting. Unit penting betul. Okay. Unit tu penting. Betul Danish, unit tu apa? Penting. <laughs> <laughs> Oke, okay. okay, terima kasih Concing. Danish. Kita move on to next question. Terima kasih terima Danish. Terima kasih, Danish. Uh, soalan yang kelima. Hmm. Okay. soalan ni dia tak ada gambar rajah. Betul. Jadi student kena prepare diri dia untuk mula imagine hmm. things that don't have here. Okay. It has to start from somewhere. Yap. Oh, <laughs> <laughs> macam kenal, cikgu. <laughs> Okey. Bacaan tekanan darah seorang pesakit ialah 160 per 100. Okey. Okay. Sebenarnya bacaan ini adalah dalam unit bukan pascal. Tetapi mili... Nampak tak tulisan saya warna, warna hitam? Uh, nampak, cikgu. Nampak, eh? Okey, okay. nampak. So, milimeter mercury aha ah ha, bukan hmm, ha, geuge sebutan ni bukan hm betul ha, tapi millimeter mercury okey millimeter mercury so selain tu kita juga ada maklumat uh, density okey density okey okay. dan juga pecutan graviti lah Baik. so berapakah tekanan 100 milimeter mercury dalam unit Minit. pascal so soalan hmm. ni sebenarnya soalan straightforward saja okey daripada meter a uh, milimeter mercury tukar unit kepada pascal, pascal. nak tukar unit je okey untuk itu saya nak volunteer lain pula hmm. ada nak cuba cikgu biar saya cuba oh okey siapa Nura, tu nuraini ha. okey nuraini silakan okey a uh, first sekali kita kan tahu uh, formula untuk tekanan ialah p h Rho g betul Di sini yang Rho dia density dah bagi dah. 1.36 darab 10.04. Uh mm -huh. -hmm. Dan G pun, of course lah kita tahu, 9.81 meter per second square. Uh mm -hmm. And then H dia. H dia kat mana? Okay, H dia sebenarnya ialah tekanan darah tu. Oh. Kan 160 tu kan? Okay. okay. 160 tu millimeter. Kita kena tukar kepada meter. Oh. Jadi kena bahagi dengan seribu lah. So, uh, dia punya ketinggian dia akan jadi 0.16 meter. Okey, so kita tukarkan okay. 160 mm kepada meter jadi 0.16 meter lah kan? Hmm. Okey, so kemudian next step. Okey, okay, lepas tu kita masukkan info yang kita dapat ke dalam formula. Formula dia ialah P sama dengan H rho G. Okey, cikgu nampak dah flow dia. So kita masukkan density. Density berapa? Density, density 1.36. 1.36. Okey, darab 10 duration power of 4 dan mm -hmm. darab kita punya graviti so Selang kita lepas. just tekan kalkulator ke gunakan jin kita ini jin kita kalau siapa tak ada kalkulator ke nak masuk SPM satu kes lah. <laughs> naya naya betul cikgu ha ah, okey okay. so kita katakan berapa dapat sepatutnya um, dapat berapa okey jawapan dia 2.13 2.13 darab, darab 10 kuasa 4 unit darab 10 jangan lupa kuasa 4 unit unit pascal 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 okey kita dah tukar kepada unit pascal okey terima kasih kepada nurul aini so hmm. kita bergerak ke soalan yang keenam okey okey dalam soalan ini pun sama kita tak ada gambar rajah hmm. jadi kita kena bayangkan ha ah, okey tekanan maksimum yang boleh ditahan oleh sebuah tembok di tepi laut ialah 3.6 darab 10 kuasa 5 hmm, pascal. So, saya tukar warna kuning senang eh. Uh -uh. Okey. So itu information yang telah diberi yang telah diberi oleh soalan. Okay. Kemudian kita juga ada ketumpatan air H2O ni air eh. Betul. Okey. So 1. 1. darab 10 kuasa 3 dan juga pecutan graviti 9.81. Uh -huh. Soalan ni mudah. Tak adalah mudah. Kita kena faham <laughs> dulu baru boleh kata mudah. Berapakah tekanan maksimum dalam unit meter H2O. air? So basically kita nak tukar PA kepada oh. turun bawah. Ah okay. ha, okey macam tu. Nak tukar kepada meter air. Tadi kita tukar daripada millimeter mercury kepada pascal. Betul. Sekarang pascal nak tukar kepada air. meter air. So ada volunteer tak kat sini? Iya. Yeah. Kalau tak ada saya boleh, saya nak buat ni. <laughs> ha. Ada <Adakah>? ke? Tolonglah ada. Ah <laughs> <laughs> ha. ha, saya go. Silakan. Okey Adam, okey Adam. Silakan Adam. Macam mana Adam? kita nak selesaikan masalah ini? Masalahan Okey disebabkan Adam Sebab apa, kan. Adam? Adam minta Soalan maaf. Nak minta ada... dia Okey. Gam Ha. Okey, mungkin a uh, line kurang baik, cikgu. Ah, ha, okay, uh, okey. Okay kalau kita minta pelajar lain boleh ke, pelajar cikgu? Pelajar lain sebenarnya? ada yang nak membantu? Haah. Uh. Adam stuck kat situ. Ya. Cikgu saya cuba. Siapa? Ah ha, Nurul Aini, okey. Okey. Mungkin Adam kita akan minta dia sekali lagi selepas ini cikgu eh untuk soalan lain. Boleh Adam. Adam jangan eh? berduka cita Adam. Okey, sabar Adam. Silakan Aini. Okey, kat situ dia ada bagi Pascal. Okey. Dekat eh, soalan sebelum ni dia tak bagikan Pascal dia. Okey. Okay. okay. Hmm. Ni pun kita still guna formula P sama dengan uh, H rho G. Okey. Okay. Hmm. Okay. Okey, okay. kat sini Ah uh, dia dah bagi rho dia iaitu ketumpatan air. IA. Mm -hmm. Dia dah bagi G dia dah 9.81. Okey. Jadi yang dia minta tu ialah ketinggian dia, H dia. Oh okey, kita nak cari H sajalah sebenarnya kan. Hmm. Okey. Okay. Okay. Jadi macam mana kita nak buat tu? Ah. Uh, okey, so yang kita punya information tadi tu kita masukkan je dalam formula tu. Okey, so yang Pascal tu ha. Uh. Ketumpatan dia uh, Pascal pressure sama dengan 3.6 darab 10 kuasa 5. Hmm, sama dengan H yang kita nak cari. Okay. Darat ketumpatan dia adalah 1. Ketumpatan air lah sebab kita nak cari ketinggian meter air kan. Betul. So air 1 darab 10 kuasa 3 darab 9.81. So Aha. kita susun balik H. Sama dengan 3.6 times 10 to the power of 5 over 1 times 10 to the power of 3 into okay. 9.81. So, kalau Nurul Ain ni tekan kalkulator dapat berapa? Ha. Cikgu nak tekan tapi macam jauh kan? Ha. <laughs> ha. berapa Ain? Sekejap Ain cikgu. Boleh. Okey. Kita nak cari uh, tekanan maksimum cikgu kan? Adam masih lagi di talian ke? Adam ada cikgu. Ha, masih lagi tersenyum di situ. <laughs> Okey, Adam berapa jawapannya Adam? Ha. Siapa dah dapat? Kita bantu mungkin... Nurulaini. Ha, siapa dah dapat? Mungkin boleh angkat tangan? Uh, jawapan dia 36.7 meter. 36.7 36. meter. Hmm. So, meter. inilah daripada Pascal tadi, kita tukar kepada meter H2O tu, yep. kita dapat jawapan dia 36.7 meter H2O. Hmm. Terima kasih Adam dan juga Nurul Aini. Ya. Okey. Okay. Cikgu saya dapat jawapan uh, sama lah cikgu. Jawapan Alhamdulillah. Yes. Betul ha, dengan okay. formula yang cikgu bagi. InsyaAllah kita boleh dapat cikgu kan. Ha, InsyaAllah. Ya. So, okay. penggunaan formula yang basic tadi. P sama dengan H, R dan G. G. Ah. Ha. Okey. So okay. kita move on. Next soalan boleh? Boleh cikgu. Okey. So soalan yang ketujuh pun sama tak ada gambar rajah. Kita kena bayangkan. Ha, berapakah tekanan sebenar? Okey, keyword dia kat sini tekanan sebenar. sebenar. Maksud kata, kita kena kira tekanan atmosfera sekali. Ah, ha, okey. Pada kedalaman Serak. so ini H kita. Mana ha. cikgu? Oh, kedalaman tu. Ah, ha, kedalaman okay. 125 meter di sebuah empangan. empangan. Nyatakan jawapan anda dalam unit meter air. Okey. So basically kita nak tukar kepada air, uh, kedalaman dah ada ni, kita nak tukar pascal kepada meter air juga. Okey. Penggunaan unit-unit uh, yang berbeza. Mm -hmm. Okey, uh, volunteer, ada tak? Saya cikgu. Fatin eh? Fatin. Okay. Silakan. Fatin, silakan, Fatin. Ya. Okey, uh, so kalau kita masuk soalan tadi, uh -huh. sebenarnya dia ada, dia suruh kita buat dua benda. Yang pertama, dia suruh kita cari jawapan dalam meter air dan yang kedua dia suruh kita cari jawapan dalam Pascal. Okey. Okay. Jadi, kita step pertama kita cari dulu dalam meter air. Uh -huh. Jadi, soalan dah bagi, ketinggian bersamaan dengan 125 meter. Betul. Okey, jadi kat situ ketinggian tu sebenarnya dia pun merujuk kepada Uh, meter air sebenarnya. Jadi ah. 125 meter air okay. akan ditambahkan dengan uh, tekanan atmosfera yang telah diberikan dalam soalan Ini iaitu lah. uh, 10.3 meter air. So tekanan sebenar Dan, P berapa tadi? 10 10.3 meter air. Okey. Tambah 10.3 meter air. Air. Okey. So, kita dapat total berapa? Um, 135.3 meter air. Okey, 0.3 meter air. So, air. ini dalam unit uh -huh. meter air. Sekarang ha -ha. kita nak tukar ini kepada Pascal. Pascal. So, cara hmm. nak tukar dia macam mana? Okey, jadi kalau kita nak tukar, kita kena tahu formula dia. So, formula okay. yang basic ialah P sama dengan H ro G. H ro G, -G. okey. Kita just masukkan je dalam formula. Next tu kita ambil balik jawapan yang before ni iaitu 135.3 okey darab dengan 1000 1000 dan adalah density air okey ha ha density dan darab 9.81 9.81 kalau kita tekan ke calculator kita ah uh, jawapan dia panjang ah um, uh, jawapan dia uh. 1327 132 tu Kejap-kejap. Ah, awak bagi nombor telefon awak ke tu? Sekejap. Satu-satu. Sekejap. Satu. satu, eh. <laughs> Sekejap. satu. Sat tiga, dua. Aha. Satu, tiga, dua. Tujuh, dua. Tujuh, okay. dua. Sembilan, tiga. Okey. Sembilan, tiga. Okey. Ah. Pascal. Ha. Pascal. Ah, okay. And then kita pendekkan kepada? Satu poin tiga, tiga. Darab sepuluh kuasa enam. Ah. Kilo. Tak, tak ada. Pascal saja. Okey. Pascal okey. Okey. So ini jawapan dia dalam bentuk Pascal menepati kehendak lah dalam mm -hmm. Pascal. So simple kan sebenarnya. Kita tahu formula dia, kita faham situasi dia. Kehendak soalan itu kenapa? Kehendak dia nak soalan apa? sebenarnya fizik itu. Kita nak explain sesuatu. Yeah. Sama ada di angka selepas ataupun di dalam sebuah imbangan. Ah. Ah, okey. Dia pun dah bagikan cikgu terkena atmosferanya berapa ketumpatan air yang berapa. Jadi kita hanya masukkan saja yeah. dalam formula itu. Ha okey. So kita up kita punya level sikit. Yes. Yeah. Soalan ke-8. Uh. Ha. Ini saya tak sempat lagi buat ulang gaji semalam cikgu. <laughs> saya sampai 7 tujuh je. 7 je. Okey. So kita tengok soalan dulu. Okay. Rajah 8 menunjukkan sebuah manometer mercury tak yang baik. disambung ke kelalang gas. So dekat sini kita ada gas. Yang mana gas ni pun akan ada tekanan tekanan dia sendiri. Okay. Ha, dan tekanan ni kalau kita perhati, tak baca soalan lagi pun. Kita akan nampak yang dia sedang menekan Mercury ni. Ah, ha, okey. So bila dia menekan Mercury, Mercury ni akan naik dan dekat atas ni terbuka dan dekat atas ni ada pressure, ATM pressure. Okey. Ah, ha, okey. So soalan dia dia kata, ha, berapakah tekanan gas termampat itu dalam unit sentimeter mercury uh -huh. Itu soalan yang pertama. Kedua, hitungkan tekanan gas termampak itu dalam unit B. pascal. Paskal. Basically, kita nak tukar unit. Kita dah buat tadi soalan yang sebelum-sebelum ini. Kemudian, soalan ini dia minta pendapat kita. Adakah uh -huh. jawapan yang diperoleh di A dan B, jawapan uh -huh. ke atas tadi, akan berubah jika kita guna tube U yang lain? Tube oh. manometer yang lebih besar. Yang mempunyai diameter yang lebih besar. Okey. Okay soalan insya Allah kita dah boleh faham. Any volunteer yang nak explain kat sini? Saya cikgu. Uh, okay. okay, silakan. Dina. Dina, okay. Okay. Okay, uh, so dia tanya, uh, berapakah tekanan gas termampat dalam unit CMHD? So pada asalnya, uh, kalau tak ada bekalan gas, dia sebenarnya aras Muturi itu sama. Tapi bila ada bekalan gas, excess tu termampat menyebabkan uh, mercury tu tertolak so formula yang kita akan guna adalah uh, p p yang kita nak cari tekanan yang kita nak cari adalah sama dengan h tambah patm h tu adalah ketinggian uh, okay. ketinggian khusus mercury tu iaitu 40 40 uh, cm okay. dan tambahkan yang patm sebab kita tengok dia terbuka uh, bahagian uh, yang belah kanan atas tu dia kan? so dia tu ter... okay. uh, tiup tu dia terbuka sebab so, mm -hmm. ada tekanan atmosfera kat situ. So jadi untuk kita cari uh, tekanan hanya masukkan sajalah nilai-nilai yang dah diberikan okay. tekanan atmosfera dalam ah uh, untuk dalam sentimeter mercury nilai dia adalah 76, 76. tulah. Ah uh -huh. so kita just tambah dua nilai. kan? Mm. Okey ini yeah. dalam bacaan Then... sentimeter mercury. So kita akan mercury. dapat berapa? 116 16. 160 160 unit dia sentimeter mercury. mercury dan okay. kita nak ubah daripada sentimeter mercury kepada pascal okey macam mana kita nak ubah dia so untuk kita tukar ubah unit sentimeter sentimeter mercury kepada pascal kita akan gunakan formula h rho g okey formula yang sama okey betul mm -hmm. formula yang sama h rho g dan h itu, kita nilai h Nilai h kita akan guna 116 yang kita dapat tadi, dia sentimeter dekat situ. Daripada okay. soalan a tadi okay. kita Tapi, dapat 116. Ada, ada satu kena tukar tu, jangan jangan lupa. Oh, kita kena tukarkan unit sentimeter kepada meter. Ya, okay. sebab nak masuk so, dalam formula kita guna guna unit SI lah. So 116 sentimeter kepada meter dapat berapa? 1.16 meter. 1.16 meter. Okey. Sentimeter mikro dira. Ketumpatan iaitu ya, yang dah diberi dalam uh, soalan ialah adalah 13,600. Okey, 13,600 ketumpatan mikuri uh -huh. darab dengan graviti. Dan uh, 9.81. Okey, so final answer bila tekan ke kereta. So, jawapan yang kita akan dapat adalah uh, jawapan dia panjang tapi saya tukar dia kepada bentuk perwakilan PYY iaitu 1.55 darab 10 kuasa 5 pascal. 1.55 darab 10 kuasa 5 pascal. pascal. Ha, nampak cantik nombor tu kan? Ha, so senang je. Okey. Uh, soalan terakhir. Berubah ke tak berubah? Tidak berubah. Tidak berubah sebab kerana uh, tekanan dalam cecair itu tidak bergantung kepada luas permukaan. Ya, betul. Kalau kita ingat balik mula-mula kita recap tadi, faktornya menentukan tekanan adalah sama ada ketinggian dia ataupun ke tumpatan dia sahaja. Jadi luas besar mana tak kira. Okey, sebab okay. tu dia tak berubah cikgu eh. Ha, nah, selesai soalan 8. Okey, baik. Jadi kita nak berhenti rehat dulu kepada anda semua kalau ah ha? nak lagi. Sabar. Kita berhenti rehat dulu. Selepas ini, kita akan sambung balik dalam Sukses SPM 2021. DD TV KPM KV KPM. Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya dan juga cikgu Dizul kita. Jadi cikgu, nak ya. kata ada lagi satu soalan yang cikgu nak kongsikan kepada kami semua. Ya, saya kongsikan soalan yang tak okay. akhir sebelum saya pulang ke rumah sedih tau. <laughs> Okey, okay. soalan yang ke-9. Kita tengok eh, soalan ni tak ada gambar rajah jadi kita kena belajar imagine. Baik. Case okay, selain nak belajar imagine bila kita baca soalan sepintas lalu, just keluarkan information yang ada. Uh -huh. Keluarkan saja. Okey. Sebuah manometer mercury disambungkan kepada sebuah silinder. So kita ada manometer. Uh -huh. um, uh, maafkan saya, lukisan saya cantik sangat. Kemudian okay. Manometer tadi. Baik. Disambungkan kepada sebuah silinder keluli. So kita ada satu silinder. Uh -huh. Yang disambungkan. Cara saya sambungan ah uh, macam inilah lebih kurang. Okey. baik ha, cara sambungan okey dalam tu ada mercury mm -hmm. manometer mercury okey dia kata tekanan gas termampak dalam ni ada tekanan gas ada gas dalam ni mm -hmm. okey dan tekanan atmosfera masing-masing 180 kPa dan 101 kPa Kilopascal. so kita tahu diberi kat situ okey mm -hmm. kemudian kita juga ada information ketempatan mercury dan pecutan graviti. Soalan dia. Hmm. Hitungkan perbezaan ketinggian. Di sini kan akan nanti akan ada ketinggian yang berbeza. Side A dengan side B. Ah, sebab hmm. tekanan gas gas ni ada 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 tekanan yang lebih, dia menolak mercury sebelah B ni akan naik ke atas. Okey. Ah, okey. So hitungkan perbezaan tekanan tu. Ah, susah tak soalan ni nak jawab? Hmm, hmm. bagi saya kalau kita faham senang. Okey, okay, kita tengok tanya student kita. Uh, ada tak? Uh, yang volunteer nak cuba. Okey, okay, okay. Asmaan. Okey, Asmaan. Asma cuba Asmaan. Ah, uh, okey, di sini dia punya main uh, objektif dia nak cari perbezaan ketinggian. Jadi, aa, dalam perbezaan ketinggian ini, kita ada satu iaitu aa, tekanan gas yang dimampatkan iaitu 180 kPa uh -huh. dan tekanan atmosfera 101 kPa. Okay. Jadi, perbezaan ketinggian akan sama dengan perbezaan tekanan tersebut. Jadi, langkah yang pertama, kita kena cari beza tekanan yang ada dalam aa, manometer ini. Okay. Jadi, so, kita cari beza gas dengan aa, lainlah kan? Aa, atau kena atmosfera. Okey, so gas Jadi, PG tolak uh, PATM. PG tolak PATM. Jadi PG kita ialah 180. Okey, tolak 101. Dan kita akan dapat 79 kilo pascal. Kilo pascal, okey. Jadi, uh, step dah kedua. kita dah dapat uh, Sebelum kita masuk step kedua Kita kena uh, Tengok dulu unit untuk kilit pascal ini. Kita kena tukar kepada pascal. Sebab hmm. untuk masukkan dalam formula, kita kena gunakan unit SI iaitu pascal. Jadi, 79 darab 1000, kita akan dapat 79,000 pascal. Okey. Okay. Bagus. Jadi, uh, kita tahu main uh, untuk uh, formula tekanan cecair ialah H-Raw-G. B mm -hmm. sama dengan H-Raw-G. Mm -hmm. Jadi, kita cari sekarang ialah ketinggian dia. So, okay. kita, susun dulu lah formula ni eh. Uh, ha, H bersamaan dengan P bahagi dengan ROG. Okey. So, P kita yeah. yang atas ni lah kan? Ha, yang atas tadi 79,000. Uh -huh. Bahagi dengan? Density uh, I uh, tu, Mercury, Mercury. 13,600. 13,600. Darab, Darab dengan, graniti. dengan graviti. So bila kita tekan ke elevator, Kita akan dapat 0.592 meter 0 point 592 Meter 592 meter Okey So uh, Kalau kita tinggal kat uh, jawapan sini salah ke betul? Uh, Sebabkan ni dalam ni dia tak minta secara uh, Spesifik kita boleh tinggalkan Kalau minta secara spesifik untuk Haa uh, Mercury kita okay. akan gunakan uh, CM iaitu okay. kita akan uh, darab dengan 100 iaitu 59.2 CM. Okey. HG untuk Mercury juga. kan. Ha. Uh nah. -huh. Okey. Sebab kita menggunakan ketinggian Mercury. Mm -hmm. Okey, terima kasih uh, Asmaan. Okey, terima kasih Asmaan. Maka dengan itu <S Habislah soalan sembilan kita. Senang kan? Tak adalah susah pun. Ah. First kita kena bayangkan hmm. masalah yang wujud tu. Okey. Kemudian bila dah bayangkan, kita list out semua information yang ada yang mungkin membantu kita. Mm -hmm. Yang ketiga, kita senaraikan formula yang nak guna. Macam contoh ini, yang inilah. Hmm. Kenapa Bak dia kena bahagi, kenapa kena kali. Yes. Tengok. Kemudian kita rearrange equation dapatlah masukkan information information tadi. Ah. Sebenarnya fizik sangat mudah kalau kita dapat flow dia. Ya. Yeah. Ha ah, okey. So sebelum kita tamatkan uh -huh. habiskan saya nak recap balik. Boleh silakan cikgu. Okey kita recap balik apa yang kita dah buat hari ini. Mhm. Uh -huh. Okey. Dalam tajuk tekanan 2.1 tekanan di dalam saya, kita ada formula utama formula utama yang kita kena tahu, kita kena faham nak guna dia macam mana. Dalam formula ini juga kita dapat lihat H dan density, rho ya. adalah dua faktor yang menentukan tekanan tersebut. Selain daripada itu, kita ada ha, ni, empat situasi di mana tekanan di dalam cair diaplikasikan. Okey. Selepas tu kita tengok balik tekanan atmosfera. Yang mana tekanan atmosfera ni rata-rata majoriti disebabkan oleh berat udara. Berat udara. Sebenarnya kita tak perasan je sebab kita dah lahir pada lahir kita ditekan oleh molekul udara. Tapi sebenarnya ada kat situ. So tadi kita banyak-banyak buat soalan kita nak tukar daripada pascal pergi kepada milimeter mercury, pergi mm -hmm. kepada meter air. Ha, kita nak guna nak tukar itu je penggunaan formula still formula yang sama iaitu P sama dengan H rho G. Kalau kita nak cari millimeter mercury, kita gunalah density mercury. Kalau nak cari uh, ketinggian unit dalam meter air, kita guna density air. Uh, kemudian kita lihat kesan dia. Altitudenya tinggi ataupun kedalaman memberi beza kepada tekanan dia. Kemudian yang terakhir dalam hari ini kita tengok tekanan gas. Kita dah kira beza ketinggian ni memainkan peranan penting kalau kita nak faham dia kita kena faham dulu H ni macam mana dia berfungsi. Hmm. Kenapa sebelah sini yang yang saya tandakan bulat B ni lebih tinggi daripada sebelah A? Hmm. Ha dia ada main push kat situ. Okey, oh. secara general lah saya ceritakan secara general okay. macam mana kapal selam uh, boleh pecah macam tu. Ha. Uh -huh. Okey, kapal selam ni walaupun kita tahu dia ada dia dibina dengan ciri-ciri hmm. teknologi yang bagus hmm. tapi bila sampai satu tahap kedalaman yang terlampau dalam, okay. Teknologi tersebut tak dapat nak menahan tekanan dia. Ha, kapal selam dicipta ni, ni lebih kurang untuk berfungsi ataupun beroperasi pada kedalaman tertentu saja. Betul. Dan laut ni di kedalaman dia oh la dah. Hmm. Ha kalau lah kapal selam tu mengalami kerosakan ataupun ada malfunction dan dia terpaksa jatuh ke bawah lagi melepasi had kedalaman dia. Seperti mana kita tahu kat sini, kedalaman kisah saya ini, maka bila P ini, ah, kedalaman H ini bertambah, uh mm -hmm. P ini pun akan bertambah. Ya, yeah. Ah. Okay. menjawab okey. Menjawabkan soalan uh, Adam, soalan awak memang di luar kotak. Eh? <laughs> Okey, dianggut okay, itu dia faham. Okey, baik. Jadi, terima kasih banyak-banyak uh, kepada Cikgu Dizul dan juga pelajar-pelajar kita daripada Sekolah Menengah Sains Tapah Perak. Ingat, macam Denny cakap tadi, jangan lupa unit. Ha, kalau tak, nanti tak dapat markah penuh. Betul, Cikgu? Betul. Baik, jadi, all the best kepada pelajar-pelajar yang mengambil subjek fizik ini. InsyaAllah. Jadi, kita akan jumpa lagi untuk subjek seterusnya. Saya Akman Nazri. Assalamualaikum. Bye-bye. Didik TV KPM Untuk soalan perbandingan dalam fizik kertas 2 seperti soalan ini Elakkan penggunaan frasa lebih sedikit, lebih kurang atau menulis nilai Sebaliknya, gantikan dengan perkataan lebih daripada dan kurang daripada Sekian, terima kasih di sini cikgu ingin berikan beberapa tips menjawab soalan pengiraan fizik kertas 2. Yang pertama, senaraikan semua kuantiti fizik dalam soalan. Yang kedua, tulis rumus yang berkaitan. Yang ketiga, gantikan dengan nilai yang betul. Yang keempat, tunjukkan jalan kerja dengan lengkap dan yang kelima, berikan jawapan dengan unit yang betul. Untuk kertas 1, senarai formula akan diberi pada helaian kedua. Rumus yang diberi itu bukan untuk soalan kiraan sahaja. Tapi untuk soalan yang melibatkan hubung kait kuantiti fizik. Terima kasih semua. Okay, Assalamualaikum. Okay, cikgu akan kongsikan tips-tips untuk jawab soalan kertas dua. Okay, yang pertama, perhatikan pada perutukan markah yang diberi. Yang kedua, senaraikan isi-isi penting yang berkaitan dengan konsep yang ditanya. Dan yang ketiga, jika soalan melibatkan pengubahsuaian, pina satu jadual supaya tidak berlaku isi yang tertinggal. Oke, okay, selamat menjawab.